platicar. Ya le supo, ya le. Un lugo variado. Ya volví. Ini budak-budak ikut timah yang power lah. Best Degar lari. Skill gua lebih jauh dia tu lah. RM on. Sepuk nak tukar ni. Mana-mana? Tukar. Sini? Haa, panjat lah. Mana? Panjat lah. Panjat lah tiap. Salah mak jatuh. Losing Alpha. Dapat tukar saja. Alah. Securing Alpha. Top. Alpha.
Ada orang top. Ada ada tak kat top? Aku baru datang dari top. Dia pun datang. Tak apa ni. Alpha secured. Eh, belakang. Bubble ni, bubble. Belakang. Bubble belakang. Bubble belakang. Pihak. Ah, dah mati dah. Belum ah. Scam. Ah, dah. Cantik. Losing Alpha. Oi. Ready. Heavy casualties inflicted. Nice. Yeah. Rasa pakai sniper tipu ni. Sniper apa? Sniper 50. Kalau nak banyak kalau tak? Tak. Losing Alpha.
Alpha lost. Tira, se tira. Di mana? Hai, ni, olak, olak. Ah, dia turun. Olak, kantor, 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 kantor. Oh, tak kantor. Hei! Ada orang belakang? Ada orang belakang ke? Eh, kawan. Tak tahu. Belakang tangga, kanan, tangan. Securing Alpha. Losing Alpha. Waduh, dia pakai ni. Kau mati juga akhirnya. Alpha lost. Securing Alpha. Losing Alpha. Mati guys. Dah, aku mati, aku mati. Hei, dia pak. Device ready. Ada, ada orang datang. Kau tak fikir. Kau habis. Okay, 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 okay. Ismijal, dia tiru eh. Haa, Ismijal. Dia pakai Ismijal. Tiru eh. Baik kan balik. Haa, kau pakai ni lah, penat lah. Bihar, bihar, bihar. Secured. Securing Alpha.
Best up. Losing Alpha. Securing Alpha. Hello. Aku bak satu dekat atas, satu dekat atas. Losing Alpha. Sebab tu dia nak lawan dengan aku. Dia putih man. Dope je. Dia tak suka Mac ni. Kenapa? Eh, Atika Mac ni. Eh, jangan nampak. Eh. Tapi nanti mesti kena lawan bawa-bawa. Wah. Ya. Yeah. Serius. Wei. Ya yeah, betul. Ha? Huh? Oh, betul. Wow. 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 Oh, lama. Dice up general. Free screen, free screen. General. Free screen. Lama. Akhirnya dia general satu. Apa? Apa tu? Apa? Belah. First time kan? First time kan lu general satu kan? Tak pernah lu sampai general lu. Bila? Mana? Bila? Tak pernah. Gua naik kan ada lah. Ya, tak ada. Tapi gua percaya lu first time general ni. Usaha di sini dulu. Tak percaya. Tak. Colonel 5 paling tinggi menara tau buat. Tak pernah. Masa tu aku tak kenal kau lagi kan? tapi tak apa. Bagus lah. Sekarang lu call general. Apa? Tak risau general. Tu cerita lama dah tak. Sekarang cerita baru. Ha? Palok lah. Ya pula. Kau siapa? Iman Bonjol. Lawan Pikachu. Metro, tanah metro. Tanah. Metro. Oi, benci. Eh, kan kan dah. Asal dia bukan aku lagi. Ha? Mana? Arkana. Ah, sekarang dia dah. Dah masuk ah. Hehehe. 2, 3, 4, 5, 6, 6 orang ah. Cool baik. Ya. Yeah. Mana? Babul. Haa ah. Dia kena betul-betul eh. Kantoi, kantoi tak cukup orang kan. Tadi cakap tak cukup orang. Tak jajak, nasib baik buka FAT1. Tak keluar hari tu, boh. Eh, kau pakai apa? Recon eh? Aduh. Alamak, aku rasa... Aduh, support lagi. Aduh, eh? Melayan si King lah dia. Dah, patek lagi. Aduh. Ya, jaya. Ini semua salah kau. Tak, dia tak, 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 tak
air punya mark eh. You diri diri gagal. Gagal. Tak boleh ni gagal. Tengok sikit-sikit je tu. Pa pa pa. Nampak aku dah sudah tembak saya. Losing Charlie. Losing Charlie. Returning Charlie. Aduh, dia pula aku. Eh, dia main-main ada ni. Apa? Allah, kau kena nade. Losing Charlie. Ah, kau keluk lah. Ni siapa pula? Charlie lost. Hai. Gua rasa gua macam mic lah sekarang. Aduh. Dia nak cap ke? Losing Charlie. Heavy casualties inflicted. Apa? Aku cakap, Ivy.
Losing Charlie. Oh shit. Oh Allah. Berapa mereka? Berapa dia putuskan? Sekejap je. Macam best kalau dapat 4. Aduh. Securing Charlie. Kita ramai kan? Power gila Magras ni. Jom main sniper kat saya, jom. Ni aku bawa kan. Pergi buat. Tak apa dia buat. Bergerak cepat ni, penat je. Tak sampai. Main camp.